tahu tambah abang berita. Okey okey, kalau betul abang kenal saya, okeylah abang jumpa saya masa bila? Yang kita jumpa dekat Pasar Borong tu. Tak ada pun. Tak adalah, mak saya tak pernah pun bagi saya pergi Pasar Borong tu. Mak saya tak pernah bagi saya pergi seseorang okeylah. Okeylah, saya faham situasi awak. Dah berkahwin eh? Dah. Tak apalah. Saya faham awak berdua memang bang, saya pun nak nantikan kita. Saya rasa memang saya tak kenal. Saya pilihnya apa yang abang ni cakap ni semuanya betul. Mana saya tahu. Salah saya ke? Tak. Saya rasa memang salah awak. Kalau salah abang ni, mungkin abang ni cakap tadi ialah semua salah. Nama awak betul, sekolah kat mana pun betul, duduk mana pun betul. Awak nak menafikan lagi apa? Tak, sekarang masalah saya ke? Minta maaf abang, agak ni Mirah kalau buatkan awak berdua beradu macam ni. Adalah memang boleh jadi gaduh lah abang.